Ada seorang murid perempuan berusia 11 tahun melangkah masuk ke kelas dengan baju seragam yang penuh dengan darah. Semua kawan terkejut tapi masa tu diorang belum tahu yang dia baru saja menurahkan sekelasnya sendiri. Kes ini berlaku pada 1 Jun tahun 2004 dekat Okubo Elementary School yang terletak di Bandar Sasebo, Nagasaki. Dan bayangkan suasana sekolah rendah masa itu, pelajar-pelajar kecil yang sibuk dengan aktiviti harian cegu pantau dari jauh, semua nampak tenang dan biasa je. Tapi siapa sangka hari itu jadi titik hitam dalam sejarah sekolah tu. Mangsa dalam kes ini ialah seorang murid perempuan berusia 12 tahun bernama Satomi Mitarai. Satomi ini dikenali sebagai seorang budak yang periang, ceria dan disenangi oleh rakan sekelas. Kawan-kawan pun suka berkawan dengan dia sebab dia ni sikap yang baik hati, cikgu pun sayang dengan dia. Pelaku pula, bukannya orang luar tapi rakan sekelas Satomi sendiri, seorang murid berusia 11 tahun. Disebabkan undang-undang Jepun yang melindungi identiti kanak-kanak, dia hanya dikenali dalam dokumen rasmi sebagai Girl A. Nama sebenarnya memang dirasakan tapi Kim nak panggil dia CA dalam kes ni. Pada hari kejadian tu bermula macam hari biasa je. Dalam jadual sekolah masa tu, tengah ada kelas seni. Semua murid tengah fokus dengan kerja masing-masing, ada yang melukis, ada berwarna ada juga yang tengah sembang-sembang Suasana nampak normal je Tak ada tanda pelik langsung Tapi tiba-tiba si A -tiba ni bangun Dan ajak Satomi keluar dari kelas Masa tu tak ada siapa pun syak apa-apa Sebab memang semua orang tahu Diorang berdua ni memang rapat Jadi bila nampak diorang kawan baik Jalan keluar dari kelas Murid lain cuma fikir Oh mungkin nak bincang sesuatu kot Biasa je lah kan Jadi diorang pun jalanlah ke satu bilik lain Dalam bangunan sekolah tu Suasana masih tenang Cikgu pun tak fikir pelik Sebab benda macam tu selalu jadi Tapi rupanya dalam bilik tu terjadi besar tengah menunggu. Tak lama lepas tu si A ni tiba-tiba serang Satomi. Senjata yang dia guna bukan pisau dapur atau benda besar tapi kata. Kata ni alat kecil yang biasa ada dalam kelas seni untuk potong kertas atau projek tau. Tapi dalam tangan si A ni kata ni bertukar jadi senjata bahaya. Dan masa ni Satomi diserang bertubi-tubi. Dia cedera parah dekat bahagian leher dengan lengan. Serangan tu berlaku cepat seakan-akan dirancang dan memang tak sempat untuk halang. Satomi ada cuba nak bertahan tapi luka dia terlalu teruk tak lama lepas tu dia meninggal dunia dekat tempat kejadian dan suasana kelas seni yang sepatutnya penuh dengan warna dan ketawa seketika tiba jadi tempat pembunuhan lepas kejadian tu CA si ni balik semula ke kelas dengan pakaian penuh darah murid lain terus terkejut tau tengok macam ni sebab diorang langsung tak sangka kawan sekelas yang pendiam tu boleh datang balik dalam keadaan macam tu guru kelas pula mula pelik bila nampak CA si ni macam tu lagi-lagi bila perasan Satomi ni tak masuk kelas langsung. Jadi guru tu pun terus cari keluar, dia pun pergilah bilik yang dekat hujung koridor, bilik kosong yang biasa diorang guna untuk aktiviti luar kelas. Dan masa dia buka pintu tu, dia nampak satu mi dah terbaring dalam keadaan cedera parah dengan luka dalam dekat leher dengan lengan dia. Waktu tu keadaan memang tragis sampai guru tu sendiri hampir tak mampu nak tahan perasaan. Dan sekolah yang tadi bising dengan suara budak-budak tu terus jadi sunyi tau sebab semua masa ni tengah panik pihak sekolah pun cepat-cepat hubungi polis dengan ambulans. Tak lama lepas tu bunyi siren kecemasan mula bergema dekat kawasan sekolah. Murid-murid lain pula dikumpulkan dalam kelas masing-masing ada yang menangis sebab trauma dengan apa yang dah jadi. Bila berita ni tersebar, orang ramai tak percaya tau sebab pelaku yang buat semua tu bukannya orang luar tapi kawan sekelas sendiri. Budak umur 11 tahun dah sanggup buat benda sekejam tu. Siasatan polis tunjuk punca utama kes ni sebenarnya bermula daripada satu konflik kecil yang makin lama makin membesar si A ni dikatakan terasa hati dengan satu komen yang Satomi tulis dekat laman internet sekolah dorang. Komen tu bunyinya macam gurauan kasar ada kaitan dengan berat badan dan juga personaliti si A ni. Kalau orang dewasa yang baca mungkin akan fikir benda tu cuma gurauan biasa tak ada apa-apa pun tapi bila umur masih 11 tahun perasaan sensitif tu memang lain tau. Setiap perkataan boleh jadi luka dalam hati. Bagi si A, komen tu bukan sekadar tulisan tapi macam satu perhinaan yang dia simpan dalam hati. Lepas tu keadaan emosi dia makin tak stabil daripada marah, kecewa sampailah rasa malu dengan apa yang orang lain mula fikir pasal dia. Dan bila semua tu bercampur aduk dalam kepala dan di sinilah si Annie buat keputusan bawa kata ke sekolah, benda yang asalnya alat untuk belajar bertukar jadi senjata. Yang lebih tragis tu, sasaran dia bukan orang jauh tak tapi kawan baik dia sendiri iaitu Satomi daripada konflik kecil di dunia maya akhirnya bertukar jadi tragedi besar dalam dunia nyata. Walaupun identiti sebenar pelaku dirahsiakan oleh undang-undang Jepun, diorang tetap tak boleh kawal internet daripada selidik sendiri. Masa tu ada gambar kelas yang mula tersebar tau. Dalam gambar tu si A ni nampak pakai sweatshirt kelabu dengan tulisan besar Nevada dekat depan. Dari situ netizen cepat tangkap benda tu dah mula cipta gelaran. Diorang panggil dia Nevada Tan. Tan tu sebenarnya sebutan comel dalam bahasa Jepun versi lain daripada Chan yang biasanya digunakan untuk panggilan budak kecil, artis atau watak anime dengan nada mesra. Jadi bila digabungkan dengan perkataan Nevada dekat baju tu, teruslah nama tu jadi gelaran pelik yang akhirnya jadi viral. Dekat forum Jepun macam tu channel, nama Devadatta naik dengan cepat tau. Netizen bukan sekadar guna nama tu untuk sembang tapi ada yang jadikan dia macam ikon internet. Bukan setakat tu je, ada yang lukis dia dalam gaya anime dengan pisau di tangan dan ada juga yang buat komik parodi yang jadikan kes ni macam bahan hiburan. So korang bayangkan lah, satu tragedi pembunuhan sekolah rendah yang tiba-tiba ni bertukar jadi fenomena budaya internet. Yang lagi pelik tu, nama tu bukan setakat tersebar dekat Jepun je tau. Lama kelamaan, nama Nevada Tan ni sampai ke luar negara. Komuniti online barat pun mula kenal Nevada Tan dan jadikan dia simbol gelap internet pada awal tahun 2000-an. Korang nak tahu tak, masa ni ada orang yang sampai ke tahap obses tau. Siap, anggap dia macam watak urban legend. Ada juga yang pakai baju sweatshirt Nevada dan posing dengan pisau untuk tiru image tu. Fenomena ni tunjuk betapa internet masa tu dah mula ada kuasa besar tau. Satu tragedi sebenar boleh bertukar jadi meme global tapi dalam masa sama, ia juga menimbulkan isu moral. Jadi, ada juga yang petikaikan patut ke budak berusia 11 tahun yang terlibat dalam kes pembunuhan ni diangkat jadi ikon pop culture. Berbalik dengan apa yang jadi dekat sekolah tu, jadi si A ni pun ditangkap pada hari yang sama kejadian tu berlaku. Umur dia dah lah baru 11 tahun tapi dah digari dan dibawa keluar dari sekolah depan semua orang. Disebabkan dia masih bawa umur, undang-undang Jepun memang tak benarkan dia dibicarakan macam orang dewasa. Jadi, kes dia dibawa ke mahkamah keluarga. Dekat situ, hakim buat keputusan untuk hantar CA ni ke institusi reformasi khas untuk kanak-kanak. Tempat ni lebih kepada pusat pemulihan bukan penjara dan dekat situ budak-budak yang terlibat dengan jenayah serius akan diberi rawatan psikologi pendidikan dan dibimbing supaya boleh kembali ke masyarakat bila dah cukup masa. Tapi walaupun undang-undang macam tu dah ada, kes ni tetap catuskan perdebatan besar seluruh Jepun Ramai rakyat rasa pelik tau macam mana seorang budak umur 11 tahun boleh buat sesuatu sekejam tu cuma dihantar ke pusat reformasi. Ada yang kata sistem tu terlalu ringan dan ada juga bimbang kalau dia dilepaskan nanti dah confirm ke dia tak akan ulang benda sama. So, perdebatan tu kemudian tarik perhatian kepada satu isu besar iaitu umur tanggungjawab jenayah di Jepun. Masa tu had umur ialah 14 tahun. Maksudnya kalau bawah umur 14 tahun walaupun buat jenayah serius tetap takkan dibicarakan sebagai orang dewasa. Dan kes kali ni buat ramai orang mula petikai tau. Patut ke had umur tu diturunkan dan patut ke ada pengecualian bila jenayah melibatkan Nyawa. Media Jepun masa tu memang panas dengan liputan kes ni. Ada pihak yang rasa kanak-kanak usia 11 tahun yang belum matang jadi tak wajarlah dihukum macam orang dewasa. Tapi ada juga yang tak setuju tau. Diorang kata perbuatan membunuh tetap membunuh dan usia tak patut jadi alasan untuk lepaskan tanggungjawab dan dari situlah isu ni makin besar sampai kerajaan Jepun sendiri terpaksa tengok balik undang-undang yang ada. Kematian Satomi Mitarai sampai sekarang masih segar dalam ingatan ramai orang terutamanya di Jepun. Kes ni bukan sekadar tentang kehilangan seorang budak 12 tahun tahun tapi jadi peringatan besar tentang betapa bahayanya buli, ejekan dan macam mana isu kesihatan mental kanak-kanak sebenarnya sangat serius. Dan lagi satu, kes ni juga tunjukkan betapa kuatnya pengaruh internet. Si A masa tu masih budak sekolah rendah tapi sebab satu gambar baju Nevada yang tersebar dia terus kekal di label sebagai Nevada Tan. Nama tu pula jadi viral tau bukan saja dekat Jepun tapi sampai ke luar negara. Dan kes kali ni ajar kita satu benda besar tau yang kata-kata sebenarnya boleh jadi jauh lebih tajam daripada PC kadang kita rasa gurauan kecil atau ejekan biasa tu tak ada apa-apa tapi bagi orang lain ia boleh jadi luka yang sangat dalam yang susah nak sembuh. Okeylah Kim rasa cukup sampai di sini untuk kes kali ni. Kalau korang minat dengan story pembunuhan kehilangan, jangan lupa subscribe channel Kim dan jangan lupa aktifkan notification supaya korang tak ketinggalan untuk kes seterusnya. Bye bye. Assalamualaikum.